Dari menghantar turun mukjizat yang mereka minta itu, melainkan kerana jenis mukjizat itu telah didustakan oleh kaum-kaum yang telah lalu. Ini semua ni mukjizat ni sebenarnya orang-orang dahulu telah minta pada nabi-nabi dan rasul-rasul yang terdahulu, namun mereka bila nampak mukjizat tersebut mereka dustakan. Mereka bukan nak beriman, mereka nak main-main sahaja. Kami telah pun memberikan kepada mereka sebagai contoh. Allah SWT bawakan satu contoh. Kami telah pun berikan kepada kaum Samud unta betina sebagai mukjizat yang menjadi keterangan yang nyata, lalu mereka berlaku zalim kepadanya. Macam mana ni? Kaum Samud ni orang yang hebat. Dia mempunyai kelebihan pada jasadnya yang besar, yang sasa. Dia mampu untuk membuat daripada batu-batu yang besar-besar bukit tu rumah. Rumah-rumahnya. Kalau kita lihat sejarahnya kaum Samud ni, orang-orang kaum Samud ni dikatakan mereka tinggal daripada kawasan antara Hijaz sampai ke Syam. Hijaz iaitu Mekah, nama dahulu sebelum nama, sekarang nama Mekah, dahulunya ialah kota Hijaz. Hijaz sampai ke kota Syam. Syam ni kawasannya iaitu di Jordan. Sebahagian Jordan, kemudian bersambung dengan Lebanon, kemudian bersambung dengan Syria, kemudian sambung lagi dengan Palestin. Ini kawasan Syam. Jadi kawasannya yang jauh tidak mempunyai masalah bagi mereka kerana mereka ini berbadan besar, badannya besar, tak ada masalah. Besar, dan kemudian dia, Allah SWT menceritakan mereka ini membina rumah-rumah mereka ataupun istana-istana mereka di tanah yang rata dan membina rumah-rumah. Kalau nak beli rumah ni, nak beli tanah, dia tak beli tanah macam kita geran. Mereka membeli batu-batu ataupun bukit-bukit batu. Kalau kita pergi tanah Arab, pergi Mekah sekalipun, kita nampak bukit tu batu. Bukan bukit yang macam tempat kita ada tanah, ada pokok-pokok. Dia bukit batu, bukit batu, bukit batu. Jadi bukit batu yang besar ini mereka pahat. Al-Quran diceritakan mereka ini memahat. Mereka buat rumah mereka daripada batu-batu. Dalam rumah tersebut macam rumah orang biasa. Ada dia bilik-bilik, dan dikisahkan di sepadan antara Madinah diceritakan masih terdapat lagi kesan-kesan peninggalan Samud ini, orang-orang kaum Samud ini. Batunya, kalau kita pergi menziarahi tengok tempat tersebut, batunya itu di dalamnya terdapat bilik-bilik yang dikatakan satu batu ada 40 bilik. Banyak bilik-bilik yang terbagi. Kawasannya sampai dekat kawasan Jordan, kawasan Petra. Nama tempat Petra, kalau pergi ke sana memang nampak batu-batu yang diukir cantik. Dan rumah, sepiji rumah yang cantik, ada tangga kemudian besarnya batu itu sehingga kan dia membuat bertingkat-tingkat rumahnya, 4-5 tingkat ada tangganya. Ini maknanya kehebatan orang Samud ni. Dia mampu melakukan perkara tersebut, cantiknya, indahnya yang mereka ini telah buat, orang-orang Samud. Jadi kelebihan mereka dekat ukir batu ni sehingga mereka cabar Nabi Soleh. Dia mengatakan kepada Nabi Soleh, wahai Soleh, kami ini boleh beriman kepada wahai Soleh dengan syarat kamu keluarkan daripada batu yang besar itu unta. Dia boleh buat batu tu jadi rumah, tapi dia nak Nabi Soleh buatkan batu tu jadi unta. Keluarkan batu itu, keluarkan unta daripada batu. Unta yang banyak susunya yang boleh membahagikan susu tersebut kepada kami semua. Kami mulai penduduk yang banyak, kan besar, kawasan yang besar. Jadi unta dengan kuasa Allah, Nabi Saleh bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, berdoa. Nabi Saleh mengatakan, kalau aku mohon kepada Allah
dikabulkan doa ini, bagaimana? Mereka mengatakan, sudah tentu kami akan beriman. Dah ada tanda kamu sebagai Rasul, maka kami akan beriman, kata mereka. Kemudian apabila mereka ini melihat, menunggu-nunggu Nabi Saleh berdoa, munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, akhirnya dengan kuasa Allah, dalam kitab sirah ini menceritakan bahawa, dalam tafsir, tafsir menceritakan bahawa batu itu terbelah. Ada yang mengatakan unta ini keluar daripada celah batu, batu itu terbelah ataupun keluar daripada celah batu. Unta yang besar berwarna putih, dia mengandung hamil dan mempunyai susu yang banyak. Jadi dia keluar. Ini sedihkan. Nabi Saleh mengatakan, biarkan dia berjalan ke mana sahaja. Jangan ganggu dia, dia nak makan apa, nak makan apa pun, biar di atas bumi Allah ini, biar dia berjalan ke mana pun. Dan Nabi Saleh membahagikan hari. Dekat situ ada perigi yang dibina, perigi yang besar, yang menampung untuk penduduk orang-orang ni, orang-orang kaum Samud ini. Dibagi dulu, satu hari unta minum, besok uang-uang kaum Samud ini minum, gili-gili. Nabi Saleh bagi syarat, bagi peraturan begitu, gili-gili. Kerana unta yang besar, sekali sedut habis. Jadi unta ini, dia makan ke mana-mana pun, makan kat bawah kubur ke, kat gunung ke, kat bukit makan. Nabi Saleh ingatkan, jangan usik. Namun setiap hari dia akan tunaikan tanggungjawab unta ini, dia akan bagi minum setiap hari. Dia akan pergi kat setiap rumah-rumah yang dibina tu, rumah-rumah tu, dan sendiri kat situ tempayan-tempayan. Dia akan berhenti, dia akan keluarkan susu ni. Terus jalan satu rumah satu rumah. Jadi mereka ni bila keluar daripada rumah, dia dah ada susu, tinggal minum aja. Ini mukjizat yang Allah berikan kepada mereka, mempunyai kelebihan. Apa yang mereka nakkan semua ditunaikan. Mukjizat daripada Nabi Saleh. Mereka minta dan Nabi Saleh mohon kepada Allah, Allah tunaikan mukjizat mereka. Namun apa yang mereka lakukan? Ada beberapa orang kalau lihat dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, ada seorang, dua orang perempuan, dua perempuan. Mereka ni, satu ni orang yang terkemuka, pengusaha, orangnya cantik, dia mempunyai kedudukan yang tinggi, cantik, hartanya banyak. Dia menawarkan kepada siapa-siapa yang nakkan dia, boleh ambil dia, tapi dengan syarat mesti bunuh unta Nabi Saleh. Seorang lagi perempuan, dia tunggu, dia mempunyai anak yang ramai, tapi anaknya perempuan semua. Anaknya cantik-cantik, ditawarkan, siapa nak anak aku ni cantik-cantik semua, siapa yang nak bunuh dulu unta Nabi Saleh. Jadi mereka ni bila dapat tawaran ni, tawaran daripada perempuan ini, maknanya perempuan inilah yang menawarkan kepada mereka, dan akhirnya mereka nak masing-masing. Dan akhirnya dikatakan dalam Al-Quran, menceritakan bahawa sembilan orang, sembilan orang telah berkumpul. Mereka ni bersepakat nak membunuh, sama-sama nak bunuh. Akhirnya mereka dapat bunuh. Yang seorang baling tombak, akhirnya terkena kaki, kaki, waktu terkena kaki, dikatakan waktu terkena kaki unta itu, unta sungkur, datang seorang terus sembelih. Waktu sembelih meraung suara yang begitu kuat, dan kemudian darahnya pun begitu mencurah-curah, sehingga kan Nabi Saleh terdengar, Nabi Saleh datang menitiskan air mata, menangis, ya Allah, kenapa kau lakukan perkara ini? Anak unta tersebut lari, lari. Dikatakan lari ke ke kawasan bukit-bukit batu, lari. Dan dia menjerit di atas bukit batu itu. Dia mengatakan, mana ibuku, mana ibuku. Dan akhirnya ada yang menceritakan bahawa dalam asar ataupun kisah Ibnu Jarir ini, menceritakan bahawa ada yang hilang. Ada mengatakan hilang anak unta itu, macam ditelan balik oleh bukit tersebut, hilang. Ada yang mengatakan selepas daripada itu Nabi Saleh mengatakan, mulai saat daripada waktu ini
3 hari Allah berikan masa kepada kamu. Tiga hari. Jadi hari pertama muka dia berubah daripada muka mula-mula jadi kuning hari pertama. Hari kedua muka dia jadi merah. Masing-masing dah tunggu-tunggu. Hari ketiga jadi hitam. Dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala turunkan bala. Mereka mati semua. Kita lihat dalam keadaan ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tadi, dan tiada yang menghalang kami daripada menghantar utusan mukjizat yang mereka minta. Allah kata tak kisah, kalau kamu nak minta suruh keluarkan mukjizat yang bukan-bukan, boleh saja kata Allah. Kami daripada menghantar turunnya mukjizat yang mereka minta, melainkan kerana jenis mukjizat itu didustakan oleh kaum-kaum yang telah lalu. Jadi mukjizat-mukjizat seperti ini sebenarnya orang-orang kaum-kaum dahulu telah minta, dan di antaranya kami pun memberikan kepada kaum Samud unta betina sebagai mukjizat yang menjadi keterangan yang nyata, lalu mereka berlaku zalim kepadanya. Dan biasanya kami tidak menghantar turun mukjizat-mukjizat ini melainkan untuk menjadi amaran bagi kebinasaan orang-orang yang meminta kalau mereka tidak beriman. Maknanya Nabi Muhammad SAW tidak merasakan bahawa kalaulah dia, mereka ini minta mujizat-mujizat ini, lalu Nabi Muhammad SAW berdoa kepada Allah dan Allah makbulkan sebagaimana Rasul-Rasul yang dahulu, pastinya kalau mereka tetap ingkar juga, nescaya kalau Mekah subur sekalipun selepas itu mereka tidak beriman kepada Allah, satu jengkal pun Allah tidak akan lepaskan. Habis. Maknanya Nabi Muhammad SAW pandangannya begitu jauh. Waktu mereka minta kepada Nabi Muhammad SAW, Nabi Muhammad fikir semua ini menanggapan dan bayangkan ayat-ayat keterangan yang Allah telah sampaikan. Dan Muhammad fikir, kalau aku berdoa nescaya kalau Allah makbulkan, ketika mana ia makbul mereka tetap ingkar, pasti Mekah habis, tidak tertinggal walau sejengkal sekalipun, habis Allah akan musnahkan. Begitulah kecerdikan yang ada pada Nabi Muhammad.